Hey, what's up everybody? So, welcome back to my channel. Channel korang hari ni puasa, okay? Alright, so hari ni aku nak ajar korang cara nak drift towing truck dekat car parking multiplayer. Alright, so yeah, let's go. Okay, first of all, okay, ni yang paling penting. Towing korang tu, lori korang tu, HP dia kena 2000. Okay, kalau tak 2000 tak jadilah. Okay, kemudian kita masuk ke tuning. Engine tu tak boleh apa-apa. And other tu super turbo, twin turbo, turbo tu tak beli. So korang beli tayar tu all 15, all 50% tu new exhaust, chip tuning and fast gearbox. So brake tu tak beli. Brake tak belilah. Okay, kemudian gearbox, okay, korang boleh screenshot lah. Alright, so suspension, korang screenshot lah. Senang je. So COG pun korang screenshot. So yeah, kita masuk ke dalam game guys. Okay, so sebelum apa-apa berlaku, korang pergi kat setting. Kemudian pergi kat setting and tekan drift mode. Alright, drift mode. Yang lain korang tak payah tekan lah. Okay, lepas tu kita masuk balik. Lepas tu korang kena guna manual. Alright, and kena guna gear 2. Okay, gear lain tak boleh guna lah. So, cara dia senang je. Korang ke atas sikit lah, bagi senang nampak. So, korang kena stabilkan dia. Mula-mula memang susah sikit lah. Kena, nampak, stabil dia. Bagi dia dekat tengah-tengah tu. Faham tak? Just senang je ikut follow. Kalau tak jadi, buat balik, buat sampai jadi. Kita bak kata patah, usaha tangga kejayaan. Ha, begitu bos. Ha, so korang ikut je lah. Kalau dia macam nak berubah lah, tekan error tu lah, bagi dia stabil balik. Minyak korang jangan lepas. Faham tak? Lemak sangkut pula. Ha, minyak korang jangan lepas. Korang stabilkan dia. Begitu. Itu bos. Kayak Paul Walker je. Tapi versi towing truck. Alright. Lanjut bos. Lanjut. Okay. Andai katalah engine damage kan. Andai katalah engine damage. Lepas tu korang nak drift juga and malah nak pergi bengkel. Tak apalah, aku tunjuk kat korang lah. Sekejap aku pergi damagekan engine aku. Dah damage, okay. Engine dah damage. So kita pergi balik ke bulat tadi. Alright. Pergi balik. Pasal pula ni. So, jap. Tadi aku guna WD je, tak silap aku. Jap. Betul lah. Okay, tukar balik drift mode. And yang korang perlu buat adalah korang guna gear 1 je. Tak payah guna gear 2. Okay, sebab engine kita dah damage. So, bila kita guna gear 2, dia macam tak pick up tau. So, kita guna gear 1 je. Senang je guys. Bila enjin tak damage tu, korang boleh lah bawa member korang kan, drift sekali. Senang je. Cuma kalau enjin dah damage tu, tak boleh lah bawa orang. Sebab kita, yelah, enjin dah damage, lepas tu bawa orang berat, tak boleh lah. Kalau enjin tak damage, boleh lah. So, ya, yeah, sampai sini je lah video kita kali ni. Alright guys, so sampai sini je lah video kali ni. Jangan lupa tekan like, okay? Jangan lupa tekan subscribe and butang loceng sebelah tu. So yeah, so take care, okay? And jangan lupa puasa, okay? Gerak lu, Papa Roger. Assalamualaikum.